murid-murid. Selamat pagi. Okay, saya Cikgu Sylvia dari Dragonfly Kulim. Okay, sebelum Cikgu ajar suku kata murid-murid, mari kita nyanyi lagu Mana Kucing. Okay, murid-murid sedia? Satu, dua, mula. Okay. Mana kucing, mana kucing di dapur, di dapur. Curi ikan goreng, curi ikan goreng. Miau, miau, miau. Miau, miau, miau. Okey, murid-murid. Bagus. Okey, hari ini cikgu nak ajar suku kata bina frasa. Okey, murid-murid. Sebelum cikgu ajar bina frasa, mari kita buat ulang kaji bunyi vokal dan gabungan bunyi. Okey, murid-murid. Masih ingat ini bunyi vokal apa? I. Ya, betul. Ini bunyi vokal I. Okey, murid-murid. Apakah aksi untuk I? Ya. I, I, I. Okey, bagus murid-murid. Okey, murid-murid. Ini ialah bunyi vokal U. Okey, apakah aksi untuk bunyi vokal U? U, U, U. Bagus. Okey, murid-murid, ini ialah gabungan bunyi. Okey, murid-murid, mari kita eja dan baca gabungan bunyi. N, A. N, A, Na. N, A, Na. N, A, Ma. N, A, Ma. Be u bu, be u bu. Ce a ca, ce a ca. Be a ba, be a ba. Ke u ku, ke u ku. Ce i ci, ce i ci. Be i bi, be i bi. N i ni, n i ni. Okey, murid-murid, hari ini cikgu nak ajar bina frasa dengan menggunakan perkataan ini. Ini. Okey, murid-murid. Okey, mari kita eja dan baca perkataan ini. Okey. I, n, ini. Ini. Okey, murid-murid. Apakah itu perkataan ini? Okey, ini means this. This. Okey, benda yang ada dekat. Okey. Ini buku. Ini buku. Ini pembaris. Ini pembaris. Ini gunting. Ini gunting. Okey, murid-murid. Ini masih ingat? Ini apa? Ini ubi. Ini ubi. Okey, ini means this. Benda yang ada dekat. Benda yang kita boleh sentuh. Ini. Okey, itu. Itu. Itu means that. Far. Kita tak boleh sentuh. Ini kita boleh sentuh. Ini. Okey, murid-murid. Lagi satu perkataan ialah mana. Mana. Mana means where. Mungkin kita letak barang di sesuatu tempat dan kita akan cari mana, mana. Okey, macam mana nak eja mana? Okey, murid-murid. Mari kita eja dan baca. M-a-ma, m-a-na, ma-na. M-a-ma, m-a-na, mana. Okey, murid-murid. Okey, mari kita lihat buku kerja rumah kita.
Murid, mari kita buat ulang kaji dulu. Okey, murid-murid, masih ingat ini apa? Ya, ini baju. Baju. Ini siapa? Ya, ibu. Okey, murid-murid, ubi. Ubi. Kuku. Okey, mana kuku murid-murid? Ini kuku. Bu, buku. Kaki. Okey, murid-murid, hari ini kita nak buat muka surat 2. Okey, murid-murid. Okey, tulis nama. Hari ini hari Khamis. Tarikh 11.06.2020. Okey, bulatkan. Muka surat 2. Okey, murid-murid. Tunjuk dan bacakan. Okey, mari kita eja dan baca. I. Okey, murid-murid, gariskan. I. Ini. Ini. U. Beibi. Ubi. Okey, mari kita baca. Ini ubi. Ini ubi. Okey, mari kita eja. I. I. Ni. Ini. I. Beubu. Ibu. Ini ibu. Okey, murid-murid. M-a. Ma. M-a. Na. Mana. Mana. Ciku. C-i-ci. Ke-u-ku. Ciku. Murid-murid. Mana ciku. Okey. Ba. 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 Ca. Ca. Baca. Beubu. Keuku. Beubu. Keuku. Buku. Baca. Buku. Murid-murid, dalam video seterusnya, cikgu akan ajar bunyi vokal A, I, U. Okey, murid-murid, sekian. Terima kasih.